Uh, persatuan santunan teksi uh, juga daripada kontraktor kelas F kerana kita mau uh, janjinya tidak ada seorang pun tertinggal no one left behind yeah, yeah. Uh, tapi kalau saya boleh uh, ramai orang uh, teruja ketika pelantikan uh, yang berhormat tengku kerana orang bisnes ya orang korporat masuk hmm. jadi kalau kerajaan saja nak berdepan dengan masalah wabak Covid ni mungkin sukar kerana ia melampaui dan merentas uh, seluruh sektor misalnya dan mungkin uh, the pain penat jerih korporat itu mungkin kadang-kadang kerajaan tak begitu nampak tapi kerana YB Tengku yang ada di sana sekarang bagaimana pemikiran untuk menyelamatkan korporat dan juga perniagaannya tadi PKS sudah disebut hmm. tapi bukan PKS saja terkesan ya, kalau betul. kita lihat uh, di Denmark 17% itu juga digunakan untuk kerajaan jamin pendapatan supaya tidak ada seorang pekerja pun terbuang ya. mereka lebih sanggup mengeluarkan wang dahulu berbanding jika tidak melakukannya mereka merasakan nanti lagi teruk ekonomi nak dibangunkan selepas kita saya lihat juga ada uh, jalan ke situ kerana ya. ada banyak pemberian sekali sahaja one off. Yeah. Uh, adakah ini pemikiran korporat dan uh, uh, seorang uh, banker kerana cash flow aliran tunai ni penting. Apa yeah. pun kita cakap duit kena ada dalam poket sama ada individu, mm. ketua keluarga, keluarga dan juga ahli perniagaan atau korporat. Ya. Yeah. Betul, itu betul, betul. Kita kalau dari ekonomi ni kita kena stimulate ekonomi. Jadi seperti mana Kem beritahu tahu kita kena masukkan duit tu ke dalam poket rakyat ya. Yeah. Dan kita, dan lagi satu agenda kerajaan hari ini ialah untuk memastikan pekerjaan yeah. eh. there's no one who lose their job yeah. ya itu, pekerjaan itu penting jadi eh, dari SME terus ke syarikat yang besar kita ada beberapa berbagai insentif ya, yang untuk syarikat yang lebih besar atau SME yang lebih besar kita ada uh, dana jamin yang, yang kita ada new SPV untuk dana jamin Uh, jaminan lebih kurang 50 bilion ringgit ya. ini untuk pinjaman uh, lebih daripada uh, 25 juta ya, ya. Uh, dan juga untuk SME uh, ya. atau PKS kita ada uh, jaminan lebih kurang 5 bilion uh, untuk jaminan untuk pinjaman di mana kita kerajaan bersama-sama bank ya bank, uh, bank bank di Malaysia ini akan share the risk ya 80% akan dijaminkan Uh, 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 pinjaman itu dijaminkan oleh kerajaan, dijamin kerajaan. Okay. Yang lagi 20% akan diambil risikonya akan diambil oleh bank-bank. Ini okay. akan you know drive uh, the economy dan of course kita akan lihat uh, SM, uh, PKS dan juga syarikat-syarikat uh, besar akan terus uh, berjaya, uh, trust, uh, cash flow dia akan lebih mudah. Okay. Yang keduanya dari segi um, uh wage subsidi ni ya, ya. ya ini di, tadi macam ada sebut ya. negara lain pun ada buat ya. tapi Malaysia pun ni buat pertama kali kita akan buat wage subsidi. Uh, ini kita ada pertukaran lebih kurang a uh, 5.9 bilion ringgit untuk wage subsidi ni. Ya. Di mana 3.3 juta pekerja uh, akan diberi uh, pertolongan ya uh, uh, di mana syarikat-syarikat PKS uh, akan dapat RM600 eh uh, wais subsidi untuk setiap uh, pekerja yang hmm. di uh, apa okay. yang di employ. Sebelum saya masuk kepada persediaan hmm. untuk memperkukuhkan sistem penjagaan kesihatan. Yep. Itu jumlah yang besar juga diberikan. Oh, yeah. Uh, yeah. Tetapi uh, jika saya seorang pemilik penyegaan sekaranglah. Hmm. Uh, perkara pertama yang saya fikirkan ialah eh saya kena bayar gaji pekerja tapi saya ada 10 pekerja tapi mereka tak boleh bekerja. Uh, kalau macam rakan saya suami Slaman dulu dia duduk di sini bersama kami sekarang dah jadi usahawan penting dia buka kafe di Melaka contohnya dekat dengan Jonker tu tapi nasib baik dia ada tiga aspek iaitu ada jual batik ada kafe dan ada backpackers hostel jadi backpacker hostel tak boleh kerana sempadan ditutup tetapi sekurang-kurangnya Makanan itu, dia boleh ambil pekerja di hostel untuk agihkan. Hmm. Beef up the operation untuk makanan. Yeah. Tapi tak semua perniagaan yang macam tu Multi dimensi. Yeah. Uh, jadi, yang kedua, insentif yang diberikan adalah untuk kalau saya tak boleh bagi cash atau tunai banyak, saya tarik perbelanjaan, kos kurang perbelanjaan, kurang. perbelanjaan ya, syarikat, ya, EPF dan sebagainya. Adakah itu strateginya? Ya, yeah. itu satu lagi satu, pengumuman yang dibuat oleh Yang Maha uh, Berhormat Perdana Menteri petang tadi. Uh, di mana... SME, SME ataupun PKS dapat berunding dengan KWSP, Kumpulan Wang Simpanan Pekerja untuk EPF yang dikontribut kepada employee. Sekarang ni peruntukannya 12 hingga 13% dibayar kepada employee. Dia boleh berunding dengan EPF di mana EPF akan menolong syarikat-syarikat ini. Kita juga telah menangguhkan pembayaran cukai untuk SME dan PKS ni selama 3 bulan. Ya ini akan menolong uh, cash flow SMME okay. uh, SMME hmm. uh, ini. Jadi saya kita yang announce yang pengumuman sebelum ni yang diumumkan oleh bank-bank dan juga bank negara ada penangguhan bayaran uh, principal ya. dan juga interest hmm. selama 6 bulan. Hmm. Ya itu akan. Okay. Nah sekarang ni semua bank dah announce company interest pun yes. tidak ada lagi ya. ya. Yalah, oh, banker jadi menteri kewangan uh. mereka pun ikut. <laughs> Tengku, kalau hmm. uh, mungkin kita boleh dengar pandangan sektor di luar, kalau rakan di bilik kawalan boleh mainkan, kita ada Grab, kita ada satuan teksi. Apa yang diumumkan uh, pada hari, hari ini? Uh, kami boleh meminjam kepada mikro menggunakan mikro Uh, daripada RM60,000 kepada RM75,000. Ini amat melegakan kami dengan kadar faedah yang begitu rendah. Dan juga pakej rangsangan ekonomi bagi kontraktor kecil, kerja baik pulih berbagai-bagai uh, bidang, sebanyak 2 bilion ini juga akan dilaksanakan bermula dari bulan April yang akan datang. Jadi uh, kami harap perkara ini dapat uh, menaikkan semula ekonomi uh, kontraktor kecil ini. Okey, nanti kita mainkan Grab dan juga taksi. Cuma saya nak selit di sini. Um, ramai orang takut nak berada where you are right now, to be <laughs> in your shoes. You know. Uh, kerana bukan saja perlu diselamatkan rakyat, eh, ke ke kewangan kerajaan, perusahaan dan korporat, tetapi juga melihat benda rentak ekonomi dunia. Uh, kerana macam saya ceritakan di awal tadi Kita negara berdagang Kemana ya. kita ekspor aliran uh, kecairan tunai negara dalam pasaran uh, saham misalnya uh, Kalau kita lihat jumlah aliran wang keluar itu berbilion Sejak daripada awal Januari terutamanya semakin meningkat hmm. uh, 3-4 minggu lepas ya. uh, Jadi semua ini juga perlu difaktorkan Sementara memberi jaringan sosioekonomi itu tetapi perlu fikir mungkin 3 bulan 6 bulan ke depan insyaAllah bila covid ni berjaya kita patahkan sampai tahap paling minima macam mana kita bukan saja nak bagi keadaan kembali normal, mungkin dia tidak ada normal lagi, dia ada normal baru oh, new, yeah, normal. new normal, jadi tentunya itu sudah pun diselit-selit masuk Amirul, I'm, I'm just asking yeah, yeah, memang, sekarang ni fokus pertama ialah untuk memulihkan uh, ekonomi, yeah? jadi memang betul, kalau kita lihat package prihatin ini fokusnya dalam 3 ke 6 bulan mm -hmm. ya dan fokusnya untuk pekerjaan rakyat untuk, dan juga untuk rakyat dan juga of course untuk ke peniaga mm -hmm. peniaga kecil. Tadi ada dalam temu duga tadi dia beritahu pasal yeah. mikro SME, apakah kita perlu lakukan untuk menolong uh, mikro uh, SME ya. Yeah. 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 <coughs> di sini kita ada memberi apa, uh, uh, loan uh, pinjaman uh -huh. uh, yang hanya 2% peratus, yeah, ya, dan kita okay. akan besarkan dana itu ke sebanyak 500 juta okay. uh, untuk menolong mikro-mikro kredit ini. Micro -micro, uh -huh. uh, okay. okay. micro, -micro SME. Saya nak bagi Tengku rasa seronok lagi Saya nak mainkan lagi dua temu bual Dengarkan oh, okay. Sumbangan Sekurang-kurangnya Uh, industri teksi mendapat RM600 e-healing mendapat RM500 walaupun sekali one off tetapi sekurang-kurangnya ia dapat meringankan beban membeli barangan dapur sewaktu perintah kawalan pergerakan ini Bantuan rm ringgit ini sudah tentunya akan dapat membantu mereka dalam kehidupan seharian dan kita sudah tentunya akan menyokong uh, sepenuhnya usaha yang dilakukan oleh kerajaan. Um, di dalam platform Grab sendiri, kita sudah melancarkan uh, Grab, Grab Mart dan uh, sebagai susulannya Grab Pasar yang dilaksanakan di Pasar Taman taman tun Dr. Ismail uh, tiga hari lalu dan ia telah mendapat uh, sambutan yang sangat-sangat menggalakkan. Saya dah cakap AB, kenapa, kenapa buat kat Grab Tamantun, uh, Grab Mart kat Tamantun, buatlah kat Selayang semua. Uh, tapi tak apa, um, cuma saya nak ambil keluar itu kerana kalau kita lihat ribuan je orang yang ada orang ekonomis dia tak suka dia panggil gig ekonomi ni bukan real, real work. Hmm. Tapi hakikatnya ribuan mereka yang bekerja dengan Grab yeah. yang dulu boleh ambil orang pendapatan seclet mata 4,000 ke 8,000 yeah, ke 9,000 kan kalau dia dulu B40 dia boleh terus keluar daripada purata B40 tetapi tiba-tiba mereka tak boleh bergerak kan ini yeah, bukan betul. salah sesiapa ini salah wabak uh, tetapi bantuan ini sekurang-kurangnya memberikan tempoh paling dekat itu sara hidup yeah. uh, tetapi menuju ke depan tentunya can we pivot our economy would our financial system allow it untuk kita um anjakkan sikit. Kerana kalau kita lihat Tesla pun uh, nak gunakan dia punya perkilangan untuk buat uh, ventilator misalnya yeah, yeah, kan. Yeah. kan? Yeah. Uh, di J J Jerman mereka nak buat uh, sanitizer. Uh, semua ni padahal mereka buat barang lain. Jadi kalau kita boleh cornerkan <laughs> atau pindahkan sikit anjakkan uh, perkilangan perindustrian R&D kita ke menghala dan menangani covid ini secara direct kerana ia tidak akan hilang dalam masa 2 3 bulan. Yeah. Can can we do that? Can the financial system support us? I think the financial system memang boleh <coughs> support uh, kalau kita tengok liquidity uh, di, di pasaran uh, di financial market memang ada. Itu in, inilah kerana inilah sebabnya kita dapat uh, buat pengumuman uh, package sebesar uh, 250 yeah. bilion ringgit-ringgit ini. Kerana, Kerana keadaan fiskal kita memang kukuh ya yeah. yeah. uh, jadi saya rasa ini about ini semua about agility lah okay. uh, tapi um, dalam 3 6 bulan ni kita akan kita, saya rasa lebih ram, lebih ram, banyak syarikat-syarikat uh, yang akan start thinking okay. uh, yeah. uh, seperti ini uh -huh. ya yeah. ini masa nak, dulu kalau cakap tak nak dengar sekarang force Industrial revolution revolusi yeah. perindustrian keempat tengku pun dah pergi ke davos sana memang benda ni bau tapi di malaysia kadang kadang kita nampak yeah. tapi buktinya kalau kita dah ada infrastruktur ekonomi digital pembelian dan talian kita lebih hebat untuk menangani kesan yeah. ekonomi covid ni ya yeah. tak begitu tengku betul salah satu sektor yang telah uh, bermula tunjuk apa pemikiran yang lain mm. apa the new new, new thinking yeah. ini, um, ialah sekolah-sekolah uh, sekarang yeah. sedang mengajar uh, cikgu yang mengajar dalam tanya, apa murid-muridnya mereka mm. dari rumah ya. Okay. Ini satu salah satu dia. Okay. Of course sekarang kita ada dalam pengumuman pun ada satu-satu bulan okay. internet percuma. Okey. So. Okey. So, setuju. Yeah. Um cuma saya nak tanyalah uh, hmm. terbalikkan dia sikit. Selalu yang paling susah nak membelanjakan wang ni bankers, orang bank. Tapi bila kerajaan nak belanja 250 bilion ni Tengku Menteri Kewangan. So what was you thinking because ini baru ya. Yeah? Uh, bila Tengku masuk saja kementerian bam, benda ni ada dah hmm. tak boleh buat apa kan mungkin perancangan sebelum ni berbeza uh, jadi apa yang memberi keyakinan mungkin result kita ke yang selama ni kuat memberikan kita keanjalan uh, ekonomi suka panggil ni ruang fiskal fiscal space fiscal space, yeah. ruang fiskal ya, yeah, ni hari, hari ni 27 hari bulan Mac hmm. eh. so saya uh, first day di kementerian kewangan ialah hari, uh, pada hari Uh, 10 belum lagi 17 hari lah kendiri 17, day. 17 days sebagai uh, you know menteri kewangan memang bila kita tengok ekonomi ni uh, hmm. saya berbincang dengan rakan-rakan saya di kementerian kita memang memang risaulah ya tengok dari segi GDP KDNK uh, seperti mana Ken cakap, kita negara yang open uh, trading economy jadi and then <coughs> this apa krisis yang kita hadapi pada hari ini bukan krisis yang pernah kita hadapi ataupun ya. pernah dihadapi oleh negara-negara lain ya. ya ini pertama jadi kita punya solution uh -huh. uh, uh, mestilah satu solution yang bukan BAU ya, ya. jadi salah satu perkara yang paling penting dalam memulihkan ekonomi ini ialah memberi suntikan fiskal. Okey. Kita dah cuba monetary policy negara-negara uh -huh. lain pula cuba uh, policy monetary policy tapi suntikan fiskal itu yang paling penting. Okey. Uh, Dari kita lihat a uh, package prihatin ini uh -huh. suntikan fiskal uh -huh. adalah lebih kurang 25 bilion ya uh, ringgit. Ya. Nampak di situ uh, kesian uh, <laughs> yang berhormat banyak kerja saya yang paksa datang malam ini beliau baru sampai beberapa minit sebelum kita bermula saya nak bagi dia rehat sekejap kita rehatkan dulu apabila kita kembali kita bagi Haji Nazri pula penat di WTC supaya yang berhormat Menteri Kewangan juga boleh absorb ataupun terima pandangan-pandangan Haji ada bersama dengan usahawan Haji kita rehat dulu ya lepas ni saya hulurkan baton pass the baton kepada Haji Nazri selepas ini kasi yan yung pasamala. Yan, jo, gra eh. Um. Oh. Saya gembira kerana you know I never walk alone dan hari ini di sini pun untuk memberitahu kepada rakyat apa yang yang amat berhormat kepada menteri 250 bilion ringgit bukan jumlah yang kecil 17% dari pada keluaran dalam negara kasar KDNK ataupun GDP Denmark pun melakukan perkara yang sama 17% juga Malaysia very unprecedented dunia pun tak pernah berhadapan jadi tindakan kita ini satu tindakan yang berani oleh itu saya nak terus dapatkan pandangan uh, mereka yang bergelumang sejak hari dalam dunia kesawanan dan sebagainya Haji Nazri tolong sebagainya Haji Nazri tolong ya kem a uh, kerana antara peruntukan yang besar adalah untuk industri makanan 1 bilion diperuntukkan untuk kita uh, menggerakkan ataupun uh, merancakkan industri makanan dalam kita menghadapi uh krisis covid-19 ini. Jadi bersama saya pada malam ini saudara Munir Hashim Abdullah seorang usahawan Grassi Chili dan uh, melihat uh, potensi uh, industri pertanian dengan uh, skala moden dan menggunakan teknologi moden hari ini uh, Cik Munir. Dengan apa yang diumumkan uh, oleh Perdana Menteri pada petang tadi iaitu pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat ataupun prihatin 1 bilion dalam dana uh, jaminan makanan dan banyak lagi perincian-perinciannya di bawah itu. Jadi bagi uh, usahawan makanan dan juga berada di lapangan dengan uh, para peladang kita petani kita dan juga di bawah uh, kumpulan grasi cili adakah ini satu uh, angka yang memadai ataupun uh, mungkin perlu ada perincian-perincian yang perlu diperjelaskan oleh kerajaan untuk memastikan kelangsungan industri makanan kita terutamanya dalam kita menghadapi uh, arahan kawalan pergerakan ini <coughs> ya terima kasih Cik Azri. Uh, saya melihat uh, apa peruntukan ni ataupun rangsangan uh, ini 1 bilion ya. Eh. Jumlah agak besar. Uh, tapi saya melihat dia lebih kepada detail dia. Ya. Yeah. Uh, sebab uh, kita dah biasa mendengar peruntukan 20 juta untuk ag agriculture sebelum ni dan uh, ramai yang minta dan uh, ramai yang uh, mencuba mendapatkannya tapi mekanisme untuk yeah. direalisasikan. Yeah. Jadi ada bagaimana kita nak merealisasikan jumlah 1 bilion ni uh -huh. dalam masa terdekat ya yeah? supaya kita boleh ke depan lagi. Ya. Yeah. Ha uh, jadi itu yang saya rasa yang ingin di di di, di saya dilihatlah sebab angka 1 bilion, 2 bilion, 3 bilion, bolehkah kita merealisasikan dalam masa 3 bulan ni, 4 bulan ya. Yeah? ibarat macam kita buat kereta. Ya. Yeah masuk highway tayar pancet. Ya. Jadi kita diberi makan kat masa tu diberi minum, bagi sangat tapi kena ingat destinasi kita tak sampai lagi. Mm -hmm. Jadi selepas 3 bulan bagaimana dengan pertanian ni? Mm -hmm. Ya sebab uh, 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 kebanyakannya rantaian rantaian dari segi pertanian ni ya. bukan setakat terlibat dengan baja Betul. terlibat dengan hardware logistik ya macam semalam ada yang telefon tak boleh nak beli simen sebab moden bila kita moden petani moden bukan lagi menggunakan cangkul ya kalau kita tengok oh petani ni dia guna tanah air itu saja. Hmm. tidak petani moden ni dia terpaksa gunakan pam dia gunakan wayar kena cari otomasi dan sebagainya jadi benda ni melukarkan rantaian dari segi hardware hmm. bukan setakat uh, kita panggil uh, uh, Membuka setakat Contohnya Pusat peladang Kedai baja Lebih daripada itu hmm. nah, Jadi Sebenarnya jauh lagi Perjalanannya kat situ Jadi Satu okay. okay. bilion tu agak besar Hmm cuma perincian yang saya nak okay. tengok tadi. Realiti situasi penanam cili kita dan juga penanam sayuran kita pada hari ini. Oh. Kita dengar pada minggu lalu hmm. sebahagian penanam sayuran di Cameron Highlands mereka tidak hmm. dapat memasarkan kerana uh, ada masalah logistik, uh, kerana pemandu lori dikatakan takut untuk berhadapan dengan hmm. checkpoint dan juga roadblock. Hmm. Uh, sebab itu mereka terpaksa uh, membuang sayuran. Sekarang ni nampaknya diselesaikan oleh pihak kerajaan dengan arahan-arahan arahan terbaru bagi penanam cili ada isu tak uh, berhadapan untuk memasarkan produk kita uh, kerana kita tahu MC, uh, MCO ni menghadkan pergerakan publik untuk kita memutuskan rantaian COVID-19 itu penting kita nak nyelamatkan nyawa dulu tetapi bagi petani, peladang dan nelayan di bawah sana apa isu yang perlu di, diselesaikan oleh pihak kerajaan untuk memastikan kelangsungan dengan apatah lagi dengan peruntukan 1 bilion dan beberapa lagi perincian yang lain kalau itu dapat dilakukan sekarang maka duit yang di diperuntukkan itu dapat dibelanjakan dapat di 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 diberikan di pertumpuan kepada menghasilkan makanan untuk rakyat kita. Baik, uh, dari segi uh, lambakan yang berlaku bukan sebenarnya lebih tapi disebabkan oleh pengantaran ya masalah logistik dan kena tahan dan sebagainya macam saya pun daripada Melaka nak datang pun kena tahan juga. Hmm. Jadi tak boleh bergerak marketing tak berjalan dan sebagainya. Bagi saya masalah ni mungkin disebabkan ini kali pertama negara. Yeah. Yeah. Tapi saya melihat kerajaan begitu cepat dia terus keluarkan surat dan sebagainya dan uh, kita dapat agak berbeza lepas tu uh, logistik kemudian menjadi lebih baik ya. uh, untuk ahli-ahli kita di Sarawak contohnya tak ada masalah uh -huh. uh, dari segi menghantar cuma hari pertama dan kedua uh, minggu pertama uh -huh. dan uh, tapi masih lagi tidak cukup di setakat itu sebab uh, kita memerlukan uh, untuk nak menjaga ladang ini kita perlukan support dari berbagai industri ya, yang lorinya uh, apa dan sebagainya banyak lagi yang diperlukan. Uh, jadi uh, dengan dana 1 bilion ni kita kena fikirkan bagaimana menggunakan pertanian moden ni bukan setakat bertani tu moden tapi dari segi sistemnya dari segi IT nya dari segi dulu kita guna IT bila kita cerita internet boom je yeah. tapi kita patut lebih daripada itu dah okay. kita boleh uh, Semalam kami menemubal pengusaha pengusaha peladang-peladang dan juga eh uh, uh, um, usahawan dalam bidang tenakan ayam. Kita tahu hmm. tenakan ayam ni kita cukup untuk sara diri tempatan. Ah uh, hmm. kerana kita tidak perlu mengimport ayam eh hmm. uh, segar ataupun hmm. telur ayam dari luar negara kerana hmm. kemampuan peladang kita, peternak kita menghasilkan untuk sara diri tempatan. Hmm. Tetapi bagi cili kita masih melihat dan juga saya seorang lain, hmm. kita melihat hampir suku lagi ataupun setengahnya kita import daripada luar negara. Hmm. Tetapi apabila isu uh, COVID-19 ini kita tahu seluruh dunia ada masalah. Semua hmm. negara akan memikirkan Uh, stok ataupun keselamatan makanan masing-masing. Kita hmm. mengimport cili kebanyakannya dari Indonesia, dari hmm. Vietnam, dari uh, Thailand dan seumpamanya. Hmm. Dan kita tahu juga kalau ayam semalam, uh, hajam uh, mazlina mengatakan daripada Bismi ayam Bismi di di, di kedai sana, uh, beliau dapat memasakkan itu tanpa masalah. Uh, supply tak ada masalah. Jangan risau pada pengguna. Pengguna hmm. tidak perlu risau. Tetapi kita tahu mereka juga yang memasarkan kepada uh, restoran, kepada hotel, kepada hmm. Uh, makanan segera dan sebagainya. Mm. Uh, pastinya ada ada isu eh uh, walaupun yang mm. agak terhad sebab itu harga mm. agak jatuh. Bagi cili bagaimana? Ya sebenarnya cili pun lebih kurang sama juga. Mm. Sebab kalau kita tengok ada dua benda kat sini. Satu contract farming. Ya. Yeah. Ladang besar di mana mereka dah ada customer. Yeah. Contohnya cili dihantar ke Nando's, mm. hantar ke KFC dan sebagainya dan restoran-restoran di mall-mall ni. Yeah. Jadi bayangkan kalau ditutup selama sebulan. Ya. Yeah semua restoran ni bagaimana dengan kontrak farming semua ni. Hmm. Cili lah banyak akan jadi lambatkan. Jadi harga akan menjadi dan uh, ada pula import lagi. Tambah dengan import, yeah. ha, mungkin import dah butuh turun hmm. sebab tak ada dah hmm. kecuali antara negeri contoh di Sabah diimport ke Sarawak, okay. ada masalah juga macam tu tapi bukan isu yang yang besar. Hmm. Ya, yeah. tetapi bila terjadi macam tu, dia sebenarnya dia momentary. Yeah. Dia sekejap saja. Lepas tu dia akan jadi stable sebab Pem, apa kita panggil ni sebab cili yang kita makan sekarang ni yang dah berbuah dah Tapi bagaimana dengan bulan 10 nanti yang Kita dah standby ni Bulan 11 yeah. nanti yeah. Di, sebab minggu ni tak ada yang turun ke ladang mm -hmm. Sebab tak ada benda yang dia boleh gunakan yeah. Nak cari pipe tak ada, ada yang dah ratakan tanah tapi tak boleh beli bahan mm. Jadi ini yang menjadi isu mungkin 6 bulan kemudian Jadi mungkin ransangan yang ada diberikan satu bilion ni yeah. Boleh kita selesaikan apa yang berlaku sekarang ni Adakah wajar kita, kita lihat uh, uh, satu inovasi baru dalam pertanian moden? Uh, kerana uh, cara fertigasi ini membolehkan kita menanam pelbagai saiz sayuran bukan hanya cili. Uh, Cik Asim, adakah uh, cili uh, sudah lakukan untuk tanam saiz sayuran lain kerana demand begitu besar hmm. kerana kita kita tahu sari diri tentang sayuran dan berbuahan buah yeah. ini masih belum mencukupi untuk tempatan Di pertanian uh, yang kita buat sekarang sebenarnya pertanian bila kita akan moden teknologi kita boleh acquire yeah. kita boleh cari dan kita boleh buat saya background memang engineering kan jadi teknologi kita boleh cari dan kita boleh buatkan macam fertigasi kita boleh sebutkan setakat cili halia boleh timun boleh Uh, labu dan, dan banyak lagi benda lain yang kita boleh buat menggunakan yang sebut. Cuma kita kena ada satu central, command center hmm. Yang menguruskan dari segi permintaan hmm. pengeluaran Sekarang ni kita cuma orang tanam-tanam tanam kita rekod hmm. Nak jual kat mana? Nak jual kat mana? Ya, Lepas data, itu, ya. data tak ada hmm. ha, Jadi ada pun data orang menanam Lepas tu dapat hasil Bagaimana dengan permintaan? Ya. Kita kena tahu Pahang nak berapa cili ya. Johor nak berapa cili Baru kita cari petani yang menanam cili itu sangat penting. Yeah. Kalau tidak kita akan ulang semula benda yang berlaku tahun demi tahun, terjadinya lambakan, terjadi lambakan, kurang dan terlebih dan harga tu akan tidak stabil jadi. Dari peruntukan 1 bilion ini ada peruntukan tambahan 64.4 juta untuk uh, projek agro makanan jangka pendek antara 3 ke 6 bulan. Itu yang diumumkan oleh Perdana Menteri. Uh, jadi adakah ini juga satu satu angka jumlah yang baik untuk peladang kita memohon uh, peruntukan ini untuk bagaimana untuk memudahkan Uh, uh, permohonan peladang pekebun dan juga uh, petani kita. Pengalaman saya selama hampir 4 tahun uh, berkedepan dengan uh, dikatakan uh, pembiayaan. Pembiayaan ni adalah dari segi melaksanakannya. Hmm. Ya, banyak sangat red tape kadang, kadang tu. Uh, kita tahu bila kita katakan petani ni, mereka tak ada kedai. Hmm. Mereka bukan owner tanah, mereka bukan owner hotel. Mereka ni B40 ataupun petani jadi skala kecil. Jadi mereka ni kalau diminta dari segi kewangan memang agak terhad ya. Jadi sebab itu kita wujudkan kluster. Macam gerasi cili kita ada kluster kita. Kita naungkan kluster-kluster kita ni dan kita tolong mereka dari segi group supaya mereka boleh mendapat bantuan. Tetapi bila kita nak minta bantuan selalunya banyak sangat kengkangan. di sana ke sini dan uh, contohnya uh, bantuan uh, apa namanya dana ini keluarkan dalam uh, atau uh, lepas contohnya 20 juta. Jadi berapa ramai ahli saya mendapat pun tak nampak lagi. Ha, jadi banyak sangat Jadi benda tu yang saya rasa kita improve daripada ni dan saya percaya uh, uh, men, uh, menteri kewangan kita akan akan nampak benda ni sebab bila bisnes ni saya dah lalu tiga kali dah ekonomi breakdown ni. Yeah. Jadi benda ni bagi saya dah sudah saya lali dah benda macam ni. Jadi kita perlu melihat benda ni satu apa ni bagaimana kita menyenangkan supaya kita tak lama kita ada tiga bulan nak selesaikan 1 bilion ni. Nak hidupkan dalam masa 6 bulan ni kita ada something kita boleh jual. Ya, belum lagi kita cerita mengenai kita nak keluarkan contohnya petani dia ada pekerja. Pekerja uh, tak silap saya kita dapat 600 ringgit dan sangat ya eh? 600 ringgit per kepa, uh, satu kepala. Jadi bagaimana dengan petani-petani kecil ni? Adakah mereka akan mendapat? Ya, maknanya ada 3 pekerja mereka tak boleh bayar bulan ni. Bulan 1, bulan 2, bulan 3 boleh bayar gaji bulan 4 ni tidak boleh bagaimana dia nak minta dengan ransangan ini dengan package ni dengan dengan bantuan ni macam mana dia pergi pejabat ke dia pergi ke bank kalau pergi bank dah penuh bank pula kan lepas tu orang kampung di Sabah Sarawak sana tu ya yang B40 di Sabah Sarawak tu ramai adakah mereka ni mereka ni tak ada online adakah mereka berkumpul dekat HDN minta bantuan ataupun macam mana jadi mekanisme tu kena kena kita kena cepat kalau tidak kita tak akan ada banyak makanan yang boleh disediakan Uh, eh? Kluster Grasi Chili banyak membantu kelompok bawah uh, b 40. Yeah. Yeah. Bagaimana keadaan mereka sekarang, uh, C uh, Munir? Kerana mereka berada di jauh pedalaman di Kanawet, di Sibu, di, di Sabah, hmm. begitu juga di Semenanjung ini. Mereka ini mendapat satu uh, cara hidup baru apabila uh, menyertai uh, kluster Grasi Chili sebagai petani moden. Uh, tetapi sekali lagi dengan Uh, keadaan uh, COVID-19 dan kita ada kawalan terhad ini bagaimana kehidupan mereka sekarang? Uh, bagi kita sebab Gerasi Cili kita bergerak sebagai satu tim ya, yang de masih dengan kita ada juga yang ada juga yang bergerak sendiri dan ada yang uh, tapi kebanyakan mereka yang berkumpulan ini mereka kuat ha, macam ya. di, contohnya yang paling kuat di Sibu hmm. dan, dan mereka masih berfikir bagaimana meneruskan hari ini pun mereka menjual ya. dan sentiasa ha. menjual. Jadi jadi mereka melihat benda ni satu benda yang mereka bila boleh berhantar macam tadi ada orang boleh dihantar mereka hmm. sungguh sungguh gembira. Uh, nah. ha, jadi uh, selesai logistik Selesai ya? logistik. Ya. Ha, ya tapi mereka nak ke depan lagi. Ya. Mereka nak meminjam dengan Bank, Bank ataupun dan kalau aplikasi rangsangan ini uh, kan. Yeah, aa, okay. jadi bila untuk bergerak ke hadapan kita tahu uh, setiap tahun ada waktu-waktu puncak uh, apabila penggunaan sayuran dan cili seumpamanya hmm. ketika hari raya bulan puasa mendatang ini. Hmm. Pastinya ini akan memberi kesan kerana bulan depan saja kita akan bermula Ramadan dan supaya itu kita berpuasa. Jadi bagaimana juga petani kita uh, buat uh, trajectory Uh, pengeluaran kita kerana kita tahu mereka sentiasa ada data-data untuk dijual uh, kalau bulan 4 bulan 5 mereka akan siapkan di ladang lagi benih-benih uh, sudah cukup untuk keluarkan mungkin berapa tan akan datang sebagainya ya yeah, kita memang ada dah sebenarnya berapa kita nak keluarkan macam hari raya berapa Kita eh, ada <coughs> tapi bila kita uh, nak memperbesarkan output ni uh, uh, berapa yang kita boleh supply kan uh, kita perlukan kita panggil uh, uh, Larger scale of Farm, eh yeah. jadi bila kita skill, scale, ya scale yeah. tu jadi ya kita perlukan jadi kita perlukan satu bantuan daripada kerajaan untuk memperbesarkan dari dari banyak segi bukan setakat penanam saja tapi logistik dan sebagainya dan kadang-kadang bila kita dalam perniagaan ni, 70% there is 70% dah boleh tu kita kena pergi dah kita mm -hmm. tak boleh tunggu 100% kadang-kadang bila kita ada orang nak berniaga dia tunggu 1% mm -hmm. semua kena perfect 100% baru bermula Ha, macam kita bertani, kita tahu hari ini hujan, tahun depan, tak <tang> banyak cili, kita nak tanam. Kita tanam. Kita tak tunggu, tanya seorang-seorang yep. berapa nak. Eh? Yep. Nah, jadi itu yang, saya katakan, rangsangan tu kena bermula dengan sekarang. Dan memudahkan. Dan dipermudahkan. Memudahkan. Dipermudahkan. Maknanya yep. kurangkan red tape. Maknanya bank yang yang, yang akan di, diberi tanggungjawab menyenangkan mm -hmm. maknanya sekali pergi minta terus dapat ataupun eh, jadi kalau kurangkan kolateral lah kurangkan kolateral ya. dan uh, saya saya faham ada akan ada CGC. ini objektif cantik atas ya. kertas memang bagus ya, memang. tetapi penyampaian ataupun pelaksanaan di bawah sana terima kasih Cik Munir uh, Kem ada soalan kepada Saudara Munir uh, ah, saya ada satu je soalan kepada petani kita Pada saya ada ya, satu saya je kan. soalan Kebanyakan petani yang ada ni mereka tidak mesra digital. Petani cili kalau yang saya tahu dekat Kuala Langat saja yang cashless. Jadi macam mana peluang ini boleh digunakan untuk mereka masuk dalam e-ekonomi ataupun digital ekonomi? Okey. Uh, bagaimana? Sebab itu kalau kita tengok yang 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 petani-petani di luar bandar ni, sebab itu kita kena gabungkan mereka dalam satu kluster. Sebab kita tak boleh jadikan seorang itu tiba-tiba jadi doktor dalam masa dua hari. Sama juga kita ambil petani-petani di, -petani di, di, di luar bandar ni, kita ajar dia bookkeeping. Tidak boleh. Biar dia bertani dan bertani. Bagaimana menjual? Disitulah kena adanya kekuatan macam garasi cili, kita buat jualan. Saya kita setuju. uruskan dari segi Tapi bagaimana nak jual. Tapi saya nak tanya jual. ni, jadi saya setuju. Jadi perlu pening kepala, bagaimana jadi, nak menjual? Jadi apa yang nak diminta daripada yang berhormat Menteri Kewangan untuk lakukan perkara itu? Untuk lakukan perkara itu. Ha, jadi kita, kalau boleh kita nak dipermudahkan, disenangkan bagaimana petani ni boleh mendapat bantuan yang dikatakan. Boleh membantu mereka memperbesarkan dan memperkukuhkan okay. pertanian mereka eh, dari segi ladang. Okey, saya itu faham. Saya, saya akan ambil inspirasi para petani ini. Saya pun lahir di Perlis, memang DNA petani itu ada. Dan lepas ini memang pun soalan saya antaranya yang tinggal sikit masa ni, bagaimana tentang pelaksanaan? The Devils are always in the details of implementation pelaksanaan itu. PM dah sebut laksana dan dia janji <coughs> itu akan mempercepatkan penyampaian. MOF tentunya kita boleh tanya macam mana Kementerian Kewangan nak pastikan sampai itu selepas ini Anda tidak pernah bersendirian jika anda rakyat Malaysia kerana kerajaan kita prihatin, media kita prihatin dan pemimpin-pemimpin masyarakat juga prihatin. Tadi anda dengar usahawan Chili mahukan semua petani dihimpunkan bersama kerana takkanlah kalau semalam tak pakai iPhone untuk buat e-digital ekonomi tiba-tiba hari ini boleh pakai. Ini bukan menghina tapi ini realiti. Ada banyak lagi perkara. Internet pun tak ada kat kampung tu macam mana nak suruh masuk line. Jadi itu saya nak tanya pada YB Tengku Zafrul sebelum saya masukkan uh, Datuk Dr Rais uh, dalam diskusi ini tengku dengar sendiri, tengku jawablah macam mana nak bantu petani tadi dia cakap ada lonjakan yang perlu dilakukan hmm tadi ini yang pentingnya implementasi ya, ya. Uh, jadi seperti mana disebut oleh Kem tadi kita ada tubuhkan sebuah bahagian, satu bahagian ni satu division di Kementerian Kewangan yang dinamakan laksana team Ahmad berhormat Perdana Menteri pun tadi ada buat, sebut, ya. uh, sebut. So, yang pentingnya kita kena pantau uh, keberkesanan uh, package uh, prihatin ini dia kenalah cepat dan juga tepat ya kalau kalau delivery itu tak bagus atau tak efektif apa-apa yang di, yang dirancangkan di dalam package prihatin ini ya. tidak akan uh, berjayalah ya okay. kita, jadi at the end of the day semuanya execution tu penting okay. ya. I'll come back to that, saya akan kembali ke situ, bagaimana hmm. laksanaan operasi, adakah MOF akan memantau setiap langkah itu dan sebagainya. Tapi saya nak masukkan pandangan intelek ini. Uh, datuk Dr. Raiz, Assalamualaikum, ada di talian? Waalaikumsalam, apa khabar di sana? Baik, ok. Uh, YB Tengku pun ada di sini. Jadi datuk Dr. terus saja, masa singkat, komen terhadap pakej rangsangan prihatin ini ni. I think satu permulaan, pakej permulaan yang cukup baik yang meliputi segenap lapisan masyarakat, rakyat seperti apa yang uh, Kamarul sebut tadi tidak ada siapa ketinggalan uh, you never walk alone kata kata uh, Perdana Menteri kita pun jadi ialah uh, uh, dalam aspek-aspek apa ni, stimulus package yang telah diberi itu kita dapati bahawa itu adalah untuk dalam survival mode sekarang ini itu yang amat penting to put money in the people's pocket dan untuk mengatasi masalah yang dalam keadaan interim sekarang dalam keadaan covid 19 sekarang ini dan untuk bersiap sedia di so kita akan restart the economy yeah. i think these are the two main thing Minanya survival uh, on the current situation yeah. and then when the economy is about to restart then we are ready uh, job security dan sebagainya saya rasa itu adalah satu apa uh, uh, nama stimulus package yang okay. uh, comprehensive ialah okay. mesti ada uh, kritikan dan pandangan-pandangan uh, yang mengatakan bahawa Uh, duit ini adalah duit uh, rakyat uh, dia dikedepankan uh, sekarang daripada menggunakan kemudian hari uh, hutang maknanya bila deferment of the uh, banking loan apa semua itu adalah perlu dibayar juga ya yeah, tapi kita harus ingat bahawa uh, sebanyak 25 bilion ringgit uh, adalah uh, merupakan satu Uh, suntikan fizikal untuk uh, okay. stimulus package ini ini adalah untuk menghadapi keadaan yeah. sekarang yeah. dan diharap dalam masa right. jangka masa 3-6 bulan ini yeah. keadaan akan berubah dan uh, dan uh, stimulasi package yang yeah. uh, di, uh, dipersembahkan hari ini akan dapat membantu yeah. semua, ingat uh, in the long term nobody exists kita nak yeah. apa yang kita boleh buat sekarang atau doktor rais uh, sebelum saya berikan komen kepada yang berhormat uh, menteri kalau kita lihat bank juga lebih kurang je dia pun membuat satu lonjakan 17% uh, KDNK atau GDP tetapi bila ditanya macam mana nak pastikan pelaksanaan contohnya kalau ada majikan yang menipulah dia kata dia tak buang orang tapi sebenarnya dia tak bagi dia datang kerja tapi dia ambil duit tu buat benda lain uh, menteri memang cakap senang je ya tapi kita ada dunia digital kita boleh pantau setiap pergerakan kecairan tunai uh, organisasi itu dan sebagainya di Malaysia dan selalu juga Datuk Dr Rais tulis dan komen pasal pelaksanaan bagaimana Datuk Dr Rais melihat pada cabaran untuk laksana PM cakap tadi ada program melaksana, untuk pastikan bukan saja sampai tapi sampai dengan cepat apakah kritikan Datuk Dr terhadap penyampaian kita selama ini dan apa yang kita boleh tambah baik kali ini I think penyampaian tu uh, seperti a uh, Tilku Zafrul kata tadi pun amat penting dia kena cepat uh, uh, alhamdulillah uh, penyampaian tu targetnya bulan April ini jadi tak tak berapa lama yang bagusnya kita mempunyai sistem-sistem yang tertentu yang dapat menyampaikan bukan semuanya tapi uh, kebanyakannya uh, yang pentingnya dalam fasa pertama ni uh mem, apa, leave the money in the pockets of the people. I okay. think yang ini paling penting sekali untuk sekarang ni. Okay, dan maaf. saya rasa uh, uh Tengku Zafrul dan juga tim dia dan juga yang laksana yang disebut-sebut ni akan memasukkan Denmark ni, model Denmark tu sedikit berbeza daripada model kita. Maaf. Dia ada model Denmark, dia ada model di apa nama German. ni, di uh, UK yeah. dan model di Jerman, semua berbeza-beza. Tapi kita mempunyai acuan kita sendiri ya. dan kita mengambil apa yang okay. penting kepada semua rakyat okay. pada sekarang ini. Faham. Saya rasa uh, this is not cast in stone. Pak uh, Dataranes kita tanya uh, YB Menteri YB tolong jawab pasal pelaksanaan ini bukan pada doktor-doktor Aiz tapi saya rakyat juga bertanya. Saya bagi satu contoh ya YB. Uh, Sarawak itu kawasan terluas di Malaysia sebagai wilayah atau negeri. Ada satu tempat nama Bario, cukup indah sekali tetapi tidak ada capaian jalan lebar. Mereka tidak ada bank, mereka tidak ada mesin uh, wang ATM pun. Jadi kalau MCO dia nak keluar ke Miri atau Marudi macam mana nak ambil wang dia contohnya. Ini realiti ya di perbatasan. Kerana janji kita walaupun di Kapit song ke di Kuala Sanglang, Perlis atau Kedah pun kita mahu semua orang tidak tercicir nah, jadi ini yang penting unit laksana nanti ya, unit laksana ini akan memastikan eh, paket prihatin ini sampai kepada semua uh, mungkin memang ada you know, macam bario riset yeah. awak ni uh, mungkin ada cara-cara yang oh. lain lah tetapi daripada database kita uh, lebih kurang 90 lebih peratus memang ada okay. uh, account ya. Malaysia ni okay. pun semua orang ada account jadi itu akan membantu mm -hmm. kita channel uh, duit okay. ini kepada uh, rakyat adakah akan ada padanan swasta dan awam kerana kita tahu persepsinya swasta bergerak lebih pantas daripada awam jadi kerana sekarang uh, Tengku hybrid jadi <laughs> saya nak tanya soalan ini speed is of yeah, speed. Ya, yeah, speed is of essence. Ya yeah. yeah, betul. Uh, tapi uh, pengalaman saya dari swasta uh, selama 20, 20 lebih yeah. tahun ni saya baru start uh, public service uh, di kerajaan ni lebih kurang dekat yeah. 17 17 okay. hari ni. Okay. Cara rakan-rakan saya di Kementerian Kewangan mm. bekerja uh, bertukus lumus untuk uh, membentuk ataupun draftkan uh, Okay. Package uh, prihatin ini uh -huh. memang tak ada bezalah sebenarnya okay. um, mereka bekerja siang dan malam uh -huh. untuk um, uh -huh. fikir bagaimana yeah. nak membentuk atau mendraftkan apa membentuk paket prihatin ini yang dapat menolong uh, ekonomi mulihkan uh, ekonomi uh -huh. negara satu, tapi okay. yang paling penting untuk nolong rakyat dan perniagaan juga. Dato'-Dato' okay. saya berikan peluang uh, 30 saat untuk berikan satu cadangan kepada yang berhormat menteri apabila ini semua selesai kita perlu lonjakan ekonomi kita kerana kita sedar ini peluang untuk meratakan jurang dan juga membentuk suatu peralihan baru. I think uh, fokus utama uh, menteri kita Tengku Zafrul ni adalah untuk melaksanakan apa yang telah dirancangkan pada masa sekarang ini uh this is a very very important task uh i don't envy him uh it's a, it's a wholesome and expected from the people so inshallah i think this is going to be a, a massive task for him and i'm very confident uh, he will be able to deliver okay. dan kemudiannya ya yeah, rangsangan ekonomi yang perlu yang kita ada kita banyak bercakap tentang fourth industrial revolution banyak mengatakan perkara-perkara uh, yang akan uh, apa, shape the future. Yang ini perlu kita adakan dan itu adalah satu discussion yang kita adakan kemudian. Tetapi uh, as you said, devil's there, uh, there in the detail okay. dan kita perlu. Yeah. Yang ini very very important. Rakyat okay. amat amat uh, memerlukan bantuan dalam keadaan okay. sekarang ini yeah. dan saya rasa uh, package uh, rangsangan uh, on a survival mode, as I always say, is okay. uh, a mercy for all. So okay. I think kalau fokusnya boleh kepada yang ini okay. dan penyampaian kita buat dalam keadaan terdekat yeah. in in a speedy way mm. that's the best. Okay Terima kasih banyak Datuk-datuk rais. Jangan jalan sendirian. Uh, saya perlu tinggalkan set ini tetapi Datuk Tengku akan duduk. Dia begitu istimewa dan rakan-rakan saya yang lebih muda dan hebat kacak <laughs> pandai bergaya tampan uh, mel dan syarat akan mengambil alih. Cuma saya nak minta satu yang akhir uh, dari Yang Berhormat Menteri. Yeah. Saya rasa akhirnya ia tentang trust, kepercayaan. Uh, Perdana Menteri merayu kepercayaan. Sampai dia masukkan perenggan dalam ucapan tadi, saya tahu saya bukanlah daripada kerajaan yang kamu undi, tapi percayalah, saya berada di masa yang paling tidak sesuai dan tidak baik tetapi saya akan menjanjikan cubaan yang terbaik. Sebagai seorang yang masuk dari dunia korporat bukan langsung dari politik. Adakah itu kepercayaannya? Ya, yeah, I think yang penting sekarang kita sebagai kerajaan dan juga teman-teman you know, saya di kabinet dan juga teman-teman uh, you know, saya di uh, pejabat awam, inilah masanya untuk menunjuk apa yang kita boleh uh, buat uh, yeah. sebagai one team ya, okay. uh, untuk menolong uh, rakyat uh, Malaysia. Terima kasih kepada Yang Berhormat Menteri Kewangan. Saya berjanji pada beliau bila balik dari Davos dulu kita akan bercakap tentang Liverpool, <laughs> tapi kita yakin dengan semua pakej rangsangan melengkung melandaikan lengkung pandemik, oh, oh. kita tidak akan bersorangan kerana kita perlu bersama duduk di rumah, percaya hmm. pada pemimpin dan pihak pentadbiran awam. Kalau kita tak percaya pada rangsangan ni, percayalah bahawa di hospital Sungai Buloh semuanya barisan paling depan itu adalah penjawat awam dan sebagai anak kepada dua pegawai awam yang pencen saya yakin kita boleh mampu keluar dari sini tapi kita tidak boleh melakukan sendirian we cannot walk alone we will never walk alone ini adalah agenda wani terima kasih kepada kementerian kewangan dan uh, yang berhormat Datuk Sri Tengku Zafrul kali pertama berada bersama saya di agenda wani terima kasih beranda jangan lari kerana selepas ini diskusi bahasa inggris dan mungkin lebih hebat lagi capaian dunia mereka dengan kata-kata mereka sekian daripada saya jumpa selepas ini